Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur Untuk video kali ini saya nak tunjukkan satu game yang telah dimainkan oleh seorang Grandmaster dari negara Indonesia Baik, Indonesia ni merupakan sebuah negara yang sukakan catur eh. Kalau kita pergi ke Indonesia, kita dapat tengok hampir seluruh rakyat Indonesia suka ataupun menjadikan catur sebagai hobi dia orang. Disebabkan itulah negara Indonesia ni mempunyai ramai pencatur-pencatur yang sangat kuat. Dan salah seorang pencatur ataupun grandmaster yang diiktiraf sebagai salah seorang grandmaster terkuat Indonesia pada masa kini ialah Susanto Megaranto. Baik, Susanto Megaranto ni merupakan seorang grandmaster yang telah pun mendapatkan gelarannya seawal umur 17 tahun eh, umur yang sangat muda pada masa itu mengalahkan rekod yang telah dipegang oleh Utut Adianto eh, se sebagai Grandmaster terawal dari Indonesia. Lawannya pula dalam game ni ialah Wesley So eh. Semasa game ni dimainkan, uh, Wesley So masih lagi bermain catur bersama Filipina sebelum beliau berhijrah ke Amerika Syarikat dan menjadi seorang Super GM. Baik, jadi jom kita tengok game ni. Game ni telah dimainkan pada tahun 2004 di sebuah pertandingan catur di Jakarta. Kat sini putih dimainkan oleh Susanto Megaranto, manakala hitam pula dimainkan oleh Wesley So. Susanto memulakan game ni dengan gerakan E4. Kita ada C6 oleh Wesley So. Opening yang diberi nama Kerokan kat sini. D4, D5, naik ke C3, pawn makan pawn, naik makan pawn, Bishop F5 menyerang Knight. Knight ke G3 lari sambil menyerang Bishop di F5. Bishop lari ke G6. Kita ada H4 dengan idea untuk tolak pawn ke H5 memerangkat Bishop. Pawn ke H6. Knight F3. Knight D7. H5 menyerang Bishop. Bishop masuk ke H7. Dan seterusnya, Bishop D3. Bishop makan Bishop queen makan bishop. Baik, semua gerakan-gerakan yang telah saya tunjukkan kat sini sebenarnya merupakan aa, gerakan utama eh dalam variasi Caro-Kann Classical Variation. Permainan diteruskan dengan e6. Kita ada bishop ke f4 oleh Susanto. Wesley So menggerakkan queennya ke e5 membuat check. Bishop kembali ke d2. Kat sini, kalau putih menggerakkan pawn ke c3, hitam akan menggerakkan queen ke B6. Dan kita nampak kat sini idea queen keluar ke A5 dan juga B6 ni adalah untuk mengkucar kacikan struktur pawn di sebelah queen side kat sini. Jadi selepas queen ke A5 kita ada bishop ke D2 dan queen kembali ke C7. Tidak membenarkan bishop menghundi petak F4. 000 Castling panjang kat sini. Naik G ke F6. Naik ke E4. Hitam castling panjang, G3, Knight makan Knight, Queen makan Knight. Dan kat sini, satu variasi yang boleh dimainkan oleh Hitam ialah Bishop ke D6, C4 dengan idea untuk ke C5. Jadi Hitam perlu mainkan C5 kat sini. Ini satu variasi yang boleh dimainkan oleh Hitam. Uh, namun kat sini, Wesley So memilih untuk memainkan Knight ke F6 terlebih dahulu menyerang Queen. Jadi queen lari ke e2, kita ada bishop ke d6, c4 dengan idea yang telah saya katakan sebentar tadi dan kat sini c5. Bishop c3, pawn makan pawn, knight makan pawn dengan idea untuk knight datang ke b5 eh. Jadi Wesley So menghalang idea ni dengan a6, tidak membenarkan knight melompat ke b5. Kita ada king ke b1 Susanto membuka laluan untuk rooknya duduk di c1 eh dan mengambil a uh, file yang berkemungkinan boleh dibuka kat situ eh Jadi kita ada rook ke d7 rook ke c1 meneruskan dengan plannya Wesley So telah memilih untuk queen ke c5 mengeluarkan queennya di tempat yang lebih aktif Susanto gerakkan knightnya ke b3 menyerang queen Queen ke F5 membuat cek dan seterusnya Rook block cek tersebut ke C2. Permainan diteruskan dengan Bishop ke C7. Kita ada Bishop makan Knight dan Wesley So memakan dengan menggunakan pawn G mengekalkan pin oleh queennya terhadap rook di C2. Selain itu dia juga membuka file G kat situ eh. Baik kat sini kita ada C5. Susanto meneruskan dengan plannya untuk membuka file C dengan tolakan C5 kat sini. Kalau hitam mencuba untuk menukar queen Susanto dengan queen ke E5, kita ada gerakan yang menarik yang boleh dibuat oleh Susanto kat sini iaitu tolakan ke C6. Dan semestinya queen tak boleh nak makan queen E2 sebabnya pawn akan makan rook sambil membuat check eh. King terpaksa makan dan kita ada Rook makan Queen dan kat sini semestinya putih mempunyai satu kelebihan piece. jadi di posisi ini Rook ke D5 merupakan satu gerakan yang boleh dimainkan dan Queen putih boleh datang ke G4 eh, dengan idea untuk masuk ke G7 membuat serangan ke atas Rook dan Pawn ataupun untuk pergi ke B4 eh menyerang pawn di B7 membuat serangan ke arah king. <coughs> Kalau hitam rook ke e8 kita ada queen ke a4 sekali lagi mengancam untuk pawn makan pawn membuat check dan seterusnya queen boleh makan rook di e8 secara percuma jadi oleh sebab itu Wesley So tidak memilih untuk menukarkan queen kat sini eh sebaliknya dia telah gerakkan rook ke d5 kat sini kita ada c6 Susanto tidak membuang masa terus menyerang eh teruskan dengan plannya Hitam boleh cuba mempertahankan serangannya dengan gerakan bishop ke b6, rook ke c 1 menambah serangan, king ke b8, pawn makan pawn, king makan pawn dan seterusnya g4 menyerang queen. Dan di posisi ni kita dapat tengok bahawa putih masih lagi mempunyai sedikit kelebihan kat sini. Tapi bishop ke b6 tak dimainkan kat sini. Wesley So telah memilih untuk menggerakkan pawnnya ke b5. Dan oleh sebab gerakan ini telah dimainkan, Susanto telah mengenal pasti petak di A7 ni sebagai satu petak yang cantik eh untuk meletakkan queennya. Oleh sebab itu, dia mainkan queen ke E3 eh dengan idea untuk masuk ke A7 kat situ. Kalau King cuba pergi ke B8 menghalang kemasukan queen, kita ada naik ke C5 dengan idea untuk menyerang pondi A6 dan seterusnya masuk di 7 D7, satu petak yang sangat cantik dan merbahaya untuk hitam dan kalau hitam cuba menghapuskan knight tersebut eh, dengan membuat exchange pertukaran rook dan knight rook makan knight c5 queen makan rook queen makan rook dan rook makan queen dalam posisi ini putih mempunyai kelebihan satu exchange dan posisi hitam masih lagi sedikit lemah eh. Oleh sebab itu di posisi ini Wesley So memilih untuk melarikan kingnya ke D8. Kita ada queen ke E7 terus masuk ke kubu hitam. Rook ke E8. Knight ke C5 mengancam pawn di A6 kat situ. A5. Knight ke A6 membuat serangan ke atas bishop. Kalau kita perasan queen dan juga knight sedang menyerang bishop kat situ. Hitam Queen ke E5 mengawal Bishop Rook H ke C1 Double Rook menambahkan serangan di file C Queen ke D6 Dan kat sini Susanto membuat gerakan yang menarik bagi saya Dia membuat Queen yang menarik eh, untuk meletakkan Queen tu di satu tempat yang lagi bagus Dengan gerakan Queen ke E8 membuat check Dan dalam posisi ni King terpaksa ke E7 Dan seterusnya Queen ke B7 sekali lagi mengancam untuk makan bishop kat situ dan sekali lagi hitam terpaksa king ke d8 kembalikan king ke tempat asal jadi inilah apa yang saya katakan dengan tarian queen ha berjoget beliau kat situ baik jadi susanto meneruskan serangannya dengan rook ke c5 dan dekat sini rook makan rook dan kita ada rook makan rook hitam f5 dan di posisi ni susanto megaranto telah membuat satu gerakan yang bagus Orang boleh pause video ni dan cuba cari gerakan yang ingin dibuat oleh Susanto kat sini. Rook ke C2 ini merupakan satu gerakan yang bagus eh. Kalau kita tengok di posisi ni, hitam tidak boleh membuat apa-apa eh. Posisi dia menjadi sangat krem eh. Sangat krem dan sangat lemas kat sini. Tak boleh nak bergerak. Gerakan seperti Queen ke D1 mencuba untuk membuat serangan balas tak berjaya eh. Sebab Rook ke C1 dan seterusnya Bishop ni uh, akan mati eh. jadi Queen terpaksa pulang dan Susanto boleh meneruskan dengan uh, serangan dia kat situ selain tu kalau kita tengok di posisi ni piece-piece lain juga tak boleh nak buat gerakan kat sini contoh kalau Queen uh, bergerak contoh Queen ke E5 kita ada Rook check di D2 dan kalau King melarikan diri Bishop di C7 ni akan mati kalau Bishop cuba block check tersebut dengan Bishop ke D6, kita ada satu checkmate menarik kat sini dengan Queen ke C7. Checkmate. Kalau hitam cuba menggerakkan Queennya dengan Queen D4, sememangnya Queen boleh makan Bishop secara percuma. Checkmate kat situ. Jadi kat sini kita nampak yang Queen hitam tak boleh bergerak. Apa kata kalau King pula bergerak? Kalau King bergerak ke E7, sememangnya Queen makan Bishop secara percuma dan putih akan menang kat sini. Kalau Rook yang bergerak, kalau Rook bergerak ke E7, kita ada satu gerakan simple, senang kat sini iaitu Queen ke E8 membuat check. Dan Bishop terpaksa ke B8, seterusnya Queen makan sahaja Bishop tersebut, Queen makan Queen, Knight makan Queen dan putih akan mempunyai satu kelebihan, satu Knight. Jadi, sememangnya tak ada apa yang hitam boleh lakukan kat sini. Oleh sebab itu, Wesley So telah pun menggerakkan Rooknya ke G8. Di posisi ini, sekali lagi, Susanto membuat satu gerakan yang menarik, yang cantik, yang membuatkan Wesley So terus resign dan menyerah kalah Bolehkah korang cari gerakan tersebut? Silakan. Knight makan Bishop di C7 dan kat sini Wesley So terus resign. Eh? Baik, jom kita tengok apa yang jadi kat sini. Kalau Queen makan Knight tersebut, kita ada Rook ke D2 membuat check. Ini memaksa king untuk melarikan diri ya. Eh? Kalau king larikan diri contohnya ke E7 ataupun E8, kat sini kita ada contoh ke E8 sememangnya queen akan makan queen secara percuma. Dan oleh sebab itu Wesley So telah pun resign dan menyerah kalah. Baik, ini merupakan satu game yang sangat menarik eh oleh Susanto Megaranto. Dia cuba untuk membuat semua piece lawannya menjadi lemas dan tidak boleh bergerak sememangnya merupakan seorang Grandmaster yang sangat berbakat. Sekarang pun beliau hanya berumur 33 tahun. Kalau tak silap saya dan ini merupakan satu umur yang masih muda. Eh. Banyak lagi yang boleh dikecapi oleh beliau selepas ini. Baik, jadi saya rasa itu saja untuk kali ini. Silakan like, share juga subscribe pada channel kami. Terima kasih kerana menonton. Selamat berpuasa. Assalamualaikum. Bye-bye.